Ginilah, saya pertamanya saya mengesahkan, saya lebih daripada sekali berjumpa dengan TPM2 yang dikatakan diberi mandat oleh PMX untuk membincangkan peruntukan ini. Apa yang diminta daripada TPM2 ini ialah supaya pihak pembangkang menulis surat kepada mereka memberikan jaminan-jaminan tertentu dan sebagainya, yang mana setelah kami bincang itu tidak sepatutnya berlaku. Semasa Kerajaan Perikatan Nasional dulu di bawah Datuk Seri Ismail Sabri, kerajaan yang offer kepada pembangkang untuk datang sign MOU yang disediakan di posisi bersama kemudian diberikan, tak ada masalah apa-apa. Bincang. Ini kenapa pula kita yang perlu hantar surat seolah kita memohon dan kita memberi aku janji tertentu, tak perlu. Jadi itulah stopnya. Kita kata we are not going to write in anything to the government with regard to peruntukan ahli parlimen. Lagipun itu adalah janji dalam buku manifesto mereka, peruntukan sama rata. Tetapi PMX ni dia twist. Dia kata tak bermakna tak beri. Dia beri dalam apa ni di parlimen tertentu berapa projek. Itu bukan isunya. Ini peruntukan kepada ahli parlimen yang diberikan sebelum-sebelum daripada ni. Jadi ini pun satu kelentong lah. Kelentong. Dan kerajaan-kerajaan PN, saya di kawasan saya di Kelantan, satu dun kita kalah. Diberikan peruntukan yang sama dengan adun lain kepada adun pembangkang. Ini saya boleh sahkan benda ni. Dalam kawasan saya di Kota Baru dan juga di Gua Musang, diberi. Sama. Begitu juga di Kedah dan sebagainya. Tapi Kedah bagi juga. Terengganu. Boleh pun bagi. Terengganu pun bagi. Terengganu lagi bagi. Lagi. Dia nak bagi, tak boleh bagi. Kalau ada boleh nak bagi. Tak boleh nak bagi. Jadi itu kedudukannya.